Namaku Siti Nadira, berumur 50 tahun, tinggal di Kuala Pilah, sebuah bandar kecil yang tenang di Negeri Sembilan. Namun, hampir setiap hujung minggu aku suka meluangkan masa di rumah kampung keluarga kami di Jelebu, sebuah tempat yang sejuk dengan udara segar, di mana malamnya turun perlahan seperti kain pelikat yang menyelimut bahu. Sepanjang hidupku, aku selalu menganggap diriku seorang wanita biasa, mudah dibaca seperti buku terbuka, cuma tanpa bab-bab yang penuh warna-warni. Anakku, Amir, baru sahaja genap 23 tahun, dan aku tergerak hati untuk mengadakan sesuatu yang meriah untuknya. Aku fikirkan, apa kata buat majlis barbeque di halaman rumah, dengan musik dari pembesar suara lama aku, dan sebuah kolam angin yang lebih nampak macam kolam percubaan berbanding resort mewah. Tapi, orang datang bukan sebab resort, mereka datang sebab suasana. Aku memakai gaun merah ceri yang paling cantik aku ada, melekat kemas pada tubuh, dengan potongan sederhana tetapi jujur menonjolkan leherku. Pinggang aku ikat dengan tali pinggang nipis yang menonjolkan bentuk badan. Sandal kulit bertumit rendah aku pakai, rambut aku ikat ke dalam sanggul santai, dan aku biarkan dua helai rambut kecil meleret di sisi wajah. Anting mutiara melingkar di telinga, gelang halus di pergelangan tangan. Aku titiskan setitis minyak mawar ke badan, bukan untuk menunjuk, cuma aku suka aroma itu berbicara sebelum aku membuka mulut. Amir datang bersama sekumpulan kawan-kawannya. Di antara mereka, dua lelaki terus mencuri perhatian aku. Faizal dengan mata tajam dan senyumannya yang seolah berkata, ini mesti akan jadi seronok. Dan Hafiz dengan bahu lebar yang nampak macam hasil latihan di gym atau kerja tukang kayu. Mereka duduk di beranda, betul-betul di sebelah tempat aku sedang menghidang. Ada asap dari kambing bakar yang baru siap, sementara aku sibuk antara dapur dan meja, menghidang salad segar, sambal tumis, tomato dari kebun sendiri, dan limau ais dalam botol kaca. Aku perasan pandangan mereka, bukan kasar, bukan melepak, tapi pandangan hangat yang membuat aku tertanya-tanya, adakah gaun ini betul-betul nampak elok pada aku? Puan Nadira, air dalam kolam tu sejuk ke? Faizal bertanya sambil aku menyerahkan pinggan. Sejuk beku, jawab aku sambil ketawa kecil. Jom kita panaskan sama-sama. Hafiz menyampuk, suaranya dalam macam guruh jauh. Aku hampir terlepas penjepit kambing bakar, tapi cepat-cepat aku ambil balik. Dan pura-pura tak dengar apa yang katanya tu. Muzik semakin kuat. Anak-anak muda berlari ke kolam, air terpercik dan gelak ketawa. Aku terus sahaja menghidang pinggan, tapi setiap kali aku lalu di depan Faizal dan Hafiz, aku rasa udara di antara kami makin tebal. Bukan sebab panas, tapi sebab perhatian yang mereka beri. Faizal bangun untuk tolong aku angkat dulang, tangannya menyentuh pergelangan tanganku dengan sengaja. Hati-hati, jangan sampai terbakar, bisiknya, dan jarinya tinggal lebih lama dari yang patut. Saya boleh uruskan Faizal, balas aku dengan senyum, tapi dalam hati ada bara menyala. Hafiz pula, ketika aku membongkok letakkan cerek, berkata, dalam gaun ni, puan nampak macam ratu istana. Aku ketawa kecil, tapi terasa panas sampai ke leher. Pandangannya meleret dari atas ke bawah perlahan-lahan, buat aku terpaksa berdiri tegak. Petang Sabtu itu beransur ke malam. Di meja ada ulam raja, lada bakar, dan daging yang berjus. Matahari tenggelam di balik hutan, tinggal lampu-lampu taman dan gelak ketawa. Amir berlari ke rumah jiran nak minta arang, tinggalkan aku dengan dua jejaka itu. Kami tolong kemas, puan, Hafiz kata sambil ambil pinggan. Kalau perlu kami bakar bilik mandi sekalipun tak apa, tambah Faizal. Bilik mandi kami terletak di bangunan kayu kecil bersebelahan rumah, dengan dapur kayu dan bilik wap yang kecil, susah untuk 3 orang lalu lalang. Aku jemput mereka bawa kayu bakar masuk. Aku masuk dulu, buka tingkap dan periksa cerobong asap. Gaunku terasa terlalu panas untuk ruang kecil itu, kain melekat di lutut. Kayu bakar di mana? Faizal yang sudah memegang kayu hampir tersadung, kayu itu jatuh dekat kakiku. Dia tunduk nak ambil, dan aku rasa nafasnya dekat lututku. Maafkan saya, Puan Nadira, saya agak canggung, katanya. Tak apa, canggung jarang tinggalkan kesan, balasku dengan senyum, pura-pura tak peduli dengan kehangatan yang tiba-tiba terasa. Hafiz sibuk dengan pintu bilik wap, mengisi udara dengan bau bunga cengkeh. Betul ke macam ni? Dia tanya setiap 2 saat sambil pandang aku, sampai bahunya memenuhi ruang. Betul! Jawab aku, cuba tarik nafas panjang. Bilik wap mula bernafas bersama kami. Api dapur berdesis.
Dalam ruang sempit itu, siku kami bersentuhan. Suara bercampur dengan bunyi kayu terbakar. Dekatnya mereka buat aku rasa baru, bukan nakal, tapi hangat dan penuh hormat dengan semangat muda yang tak tanya boleh ke tidak, tapi cuma bagaimana. Tahu tak, kata Hafiz duduk di bangku rendah, wanita matang macam dapur wap ni, tak bising, tapi hangat sampai ke dalam. Aku nak marah dia, tapi Faizal dah potong. Suara awak macam asap yang melekat pada baju. Lepas tu, kita bawa dan tak mahu bakar baju tu. Kami ketawa yang hilang dalam wap. Aku ajak mereka keluar untuk minum air. Saya buat teh herba, ada time untuk malam yang tenang, aku cakap. Faizal tawarkan baldi air suam untuk rendam kaki. Kalau hangatkan pergelangan kaki, fikiran lembut, dia seloroh. Siapa yang cakap? Aku tanya. Saya baru je reka, jawabnya sambil senyum. Inilah ritual kami, bukan cinta, tapi kemanusiaan. 2 baldi kayu, air suam, secubit garam dan setitis minyak mawar. Kami duduk di ambang bilik wap, aku di tengah, mereka di sisi, rendam kaki. Asap naik perlahan, bau mawar berputar, gaun merahku mencecah lutut. Hafiz hulur tuala, Faizal ketawa. Jangan sampai sakit, Puan Nadira. Angin sini tahu semua rahsia. Rahsia itu bukan kena demam, tapi kena selimut. Aku luruskan gaun, pandangan mereka semakin berani tapi tak melangkaui batas. Aku perasan mereka memerhati tanganku. Aku suka sarung tangan. Ada yang rendah, satin dan 1 set krem yang aku simpan untuk majlis istimewa. Aku keluarkan dari beg. Ini cuma mainan, aku akui. Aku sarungkan, dan sekejap cahaya dari lampu meluncur seperti air di daun. Faizal pandang lama dan hembus perlahan. Hafiz basahkan tuala dan letakkan di pergelangan kakiku, perlahan macam letak awan. Ada sesuatu dalam perhatian itu yang aku dah lama tak rasa. Bukan belayan, bukan desakan, tapi hormat yang menyentuh jiwa. Puan Nadira, kami tolong sediakan wap, tanya Faizal. 5 minit je, tambah Hafiz. Kami masuk semula. Panas naik, dinding berbau resin. Aku duduk di bangku. Air sikit je ke atas batu, aku kata. Faizal angkat baldi, asap naik, aku dengan refleks angkat gaun supaya tak basah. Aku dengar degupan jantung sendiri. Jangan datang selalu, Puan, bisik Faizal. Sebab apa? Asap atau perhatian? Aku senyum. Mana-mana pun boleh, jawabnya perlahan. Tiba-tiba pintu bilik wap terbuka ditiup angin. Kami bertiga terkejut. Di luar, Amir kembali dengan arang dan panggil, Mak, di mana korang? Di sini, aku jawab. Mereka berdiri tegak seolah-olah baru tertangkap buat hal. Aku ketawa kuat. Tenanglah anak-anak, asap jadi saksi tapi bukan hakim. Mereka saling pandang lega, tapi dalam mata mereka masih ada bara yang tak padam oleh asap pertama. Malam itu, bintang rendah di langit jelebu, seolah-olah aku boleh sentuh dengan sarung tangan. Aku duduk di beranda, sambil hirup teh herba, dan aku tahu malam ini belum berakhir. Hari kedua di rumah kampung kami bermula dengan sinaran mentari yang lembut menembusi tirai. Aku bangun perlahan-lahan, mengikat tali pinggang gaun merahku semula, dan tersenyum menatap bayangan diri di cermin. Siti Nadira, kau masih mampu buat lelaki muda terpesona, bisik hatiku. Di dapur, gelak tawa Amir dan 2 rakannya sudah kedengaran. Mereka sibuk menggoreng lempeng sambil berkejar-kejaran, seolah-olah di warung mama, bukan di rumah kampung nenek. Faizal dan Hafiz duduk di beranda, pakaian kasual, t-shirt dan seluar jeans pendek, mereka menikmati kopi pagi. Pandangan mereka bertemu aku dari jauh, menyebabkan pipiku memanas tanpa sebab jelas. Aku letakkan pinggan berisi lempeng di meja, sandal kulitku berderak ringan di atas papan kayu beranda. Mereka nampak santai, tapi ada sesuatu yang lebih dari sekadar persahabatan di mata mereka. Puan Nadira, terima kasih atas malam tadi. Faizal membuka bicara sambil tersenyum. Untuk apa? Tanyaku sambil menghidang lempeng ke depan mereka, tapi aku tahu apa yang dimaksudkan. Untuk keselesaan, suasana, dan... jangan salah faham, tapi untuk menjadi cahaya di tengah gelap kami, katanya sambil mengangkat cawan kopi. Aku tergelak kecil, kalau cahaya, jangan sampai terbakar pula. Petang itu, aku keluar ke taman belakang. Pakaianku tetap gaun merah ceri yang melekat mengikut lekuk tubuh, dengan sandal bertumit rendah yang memudahkan aku bergerak.
Rambutku diikat longgar, beberapa helai meleret di leher, memberikan sedikit aura misteri. Aku sarungkan gelang emas nipis di pergelangan tangan, dan anting mutiara yang sama dari malam tadi. Tanganku memakai sarung tangan rendah halus, kelihatan kontras dengan alatan taman yang kasar. Tiba-tiba, Hafiz muncul membawa penyiram bunga. "Boleh saya tolong?" tawarnya sambil tersenyum. Aku coba menolak, tapi dia sudah mengambil alih penyiram itu. "Rehatlah, Puan," katanya sambil menyiram bunga dengan penuh perhatian. Aku perhatikan bagaimana mata mereka seperti membakar, memancarkan kehangatan yang tidak pernah aku rasai sejak lama. Tangan Hafiz hampir menyentuh tanganku ketika dia menghulurkan penyiram. Aku cepat-cepat mengalihkan pandangan, tapi hatiku berdegup kencang. "Kau tahu tak?" aku seloroh. "Kalau kau siram bunga pun, jangan lupa siram hati aku juga." Dia ketawa. "Kalau boleh, Puan, aku siram dua-dua sekali." Malam menjelma dengan cepat dan kami kembali ke beranda. Aku tukar gaun, kali ini memakai gaun satin biru muda dengan tali halus yang memperlihatkan bahu dan leherku yang licin. Sandal satin putih bertumit rendah aku padankan, rambut aku biar terurai bebas, beralun lembut di belakang. Aku rasa seperti seorang wanita yang baru hidup kembali. Faizal membawa gitar kecil dan mula memetik lagu lama Negeri Sembilan. Suaranya serak-serak basah, penuh perasaan, membuatkan aku terpaku. Hafiz di sebelahnya, duduk tenang dengan senyuman rahasia. Kami bertiga duduk rapat di bawah cahaya lampu taman yang kuning redup. Bayang-bayang kami berputar di dinding kayu rumah. Aku rasa jantungku hampir melompat keluar apabila tangan Hafiz secara tidak sengaja menyentuh bahuku. Aku tidak menolak, malah membiarkan sentuhan itu menghangatkan kulitku. Faizal menyanyi dengan suara yang semakin dalam. Lagu itu seperti merayu, dan aku tahu malam ini bukan sekadar malam biasa. Tiba-tiba, telepon di meja berdering. Suara Amir dari hujung talian. "Mak, ada sesuatu kat luar. Macam ada orang tengok-tengok rumah kita." Aku pandang mereka berdua, dan dalam sekelip mata, suasana yang mesra itu bertukar menjadi penuh waspada. "Siapa agaknya?" tanya Faizal dengan serius. Aku menghela nafas panjang, hati mula berdebar bukan sebab cinta, tapi sebab misteri yang baru muncul. Malam yang indah itu tiba-tiba terhenti, digantikan oleh rasa gentar yang tak dapat kujelaskan. Aku berdiri perlahan, mataku menatap gelap di luar beranda. "Malam ini, mungkin ada rahasia yang belum selesai," aku berbisik, dan mereka berdua mengangguk, tahu bahwa kisah ini baru sahaja bermula. Malam itu, udara di rumah kampung kami terasa lain. Aku masih mengenakan gaun satin biru muda yang melekat lembut pada tubuhku, dengan tali halus yang menonjolkan bahu dan leherku yang licin. Sandal putih bertumit rendah aku pijak perlahan di atas lantai kayu beranda. Rambutku yang terurai beralun lembut menambah aura misteri yang samar-samar. Perhiasan mutiara masih melingkar di telinga, dan gelang emas nipis berkilauan di pergelangan tangan. Faizal dan Hafiz berdiri di sisi aku, wajah mereka serius namun penuh keazaman. Suara Amir masih bergema di kepala, "Ada orang tengok-tengok rumah kita." Aku sedar bahwa malam itu bukan sekadar tentang kehangatan dan gelak tawa, tapi sesuatu yang lebih gelap dan penuh teka-teki. Dengan langkah perlahan, aku melangkah ke arah pintu utama rumah, mengangkat lampu minyak yang berkelip-kelip di tangan. Faizal memegang telepon bimbit, menggunakan lampunya untuk menerangi kawasan sekeliling. Hafiz membawa sebilah parang kecil, bukan untuk berperang, cuma sebagai persediaan jika perlu. Kami bertiga keluar ke halaman, bayang-bayang kami panjang menari di bawah sinar bulan yang hampir penuh. Angin malam meniup lembut, membawa bau hutan dan tanah basah yang segar. Aku merasa jantungku berdebar bukan sahaja kerana ketakutan, tetapi juga kerana adrenalin yang mengalir deras. "Tengok sana," bisik Faizal, menunjuk ke arah semak tebal dekat pagar. Ada bayang-bayang samar yang bergerak perlahan, seolah-olah seseorang sedang memerhati kami, tapi cuba mengelak. "Kau rasa siapa dia?" tanya aku, cuba menahan suara yang bergetar. Hafiz melangkah ke depan dengan berani. "Mungkin jiran yang datang nak tengok apa yang berlaku, atau mungkin bukan." Dia berhenti seketika, memerhati sekeliling dengan teliti. Aku rasa kulitku meremang, gaun satin yang aku pakai tiba-tiba terasa terlalu nipis untuk melindungi dari sejuk malam dan ketidakpastian. Tiba-tiba, dari arah gelap, sebuah suara serak memecah keheningan. "Siti Nadira, aku tahu kau di sini." Aku terkejut, segera menoleh ke arah suara itu.
Bayangan itu semakin jelas, dan aku mengenali sosok seorang lelaki tua dengan wajah berkerut dan mata yang tajam seperti elang. "Pak Long?" aku bertanya. Suara aku perlahan tapi tegas. Pak Long adalah seorang lelaki tua yang tinggal di kampung berdekatan, terkenal dengan cerita-cerita mistik dan pengetahuan tentang hal-hal gaib. "Kenapa engkau ada di sini malam-malam begini?" aku tambah, coba menyembunyikan rasa takut. Pak Long melangkah mendekat, wajahnya serius. "Ada sesuatu yang bukan biasa sedang berlaku di sini. Aku datang untuk beri amaran." Dia mengangkat tangan menunjuk ke arah rumah kami. "Hati-hati dengan orang yang kau percaya, dan jangan biarkan rahasia itu membakar kau." Aku berdiri membeku. Perasaan hangat dari malam-malam sebelumnya bertukar menjadi dingin yang menusuk tulang. Faizal dan Hafiz turut terpaku mendengar kata-kata Pak Long. "Apa maksud kau, Pak Long?" tanya Hafiz dengan suara rendah. Pak Long menggeleng perlahan. "Rahasia itu, ia bukan hanya tentang kau, Siti Nadira. Ia tentang masa depan yang kau tidak sedar sedang kau ukir. Jangan biarkan ia jadi api yang membakar semuanya." Dengan itu, dia berundur ke dalam gelap, meninggalkan kami bertiga yang terpinga-pinga dan penuh tanda tanya. Kami kembali ke dalam rumah, suasana yang sebelum ini penuh kehangatan kini menjadi berat dan penuh misteri. Gaunku yang lembut terasa seperti beban, dan aku tahu malam-malam yang mendatang tidak akan sama lagi. Sesuatu sedang menunggu, sesuatu yang tak pernah aku jangka. Ketika aku duduk di kerusi beranda, aku berbisik pada diri sendiri. Adakah aku sudah bersedia untuk menghadapi apa yang akan datang? Bayangan Pak Long masih terngiang-ngiang, dan aku tahu cerita ini baru sahaja bermula. Malam semakin larut, dan dinginnya udara jelebu menusuk hingga ke tulang. Aku duduk di beranda rumah, gaun satin biru muda masih melekat pada tubuhku, memantulkan sinar lampu taman yang temaram. Rambutku yang terurai beralun lembut di bahu, dan sarung tangan rendah halus masih menutupi tanganku, memberikan sentuhan elegan yang sedikit mengasyikkan. Gelang emas nipis berkilauan di pergelangan tangan, mencipta kontras dengan bayangan malam yang pekat. Faizal dan Hafiz diam berdiri di sampingku, wajah mereka penuh tanda tanya, seolah-olah sedang memikirkan kata-kata Pak Long yang misteri itu. Aku menghembuskan nafas panjang, coba menenangkan hati yang masih berdebar kencang. Apa agaknya rahasia yang dia maksudkan? Bisikku perlahan. Faizal menggaru kepala, senyum sinis terukir di bibirnya. Kalau betul ada rahasia, mesti ia sesuatu yang hebat. Abang dia macam cerita-cerita pelik dalam novel cinta, yang kau selalu tak percaya sampai kau sendiri yang kena. Aku terkekeh kecil. Kalau cerita cinta, aku dah lama jadi watak utama. Tapi kalau cerita seram, aku lebih suka jadi penonton. Hafiz tiba-tiba menepuk bahuku. "Jangan risau, Puan Nadira. Kalau ada apa-apa, kami akan jaga engkau. Macam superhero Melayu versi kampung." Aku ketawa kuat, bayangkan Faizal dan Hafiz berjalan dengan jubah dan topeng, menyelamatkan aku dari bahaya. "Kalau macam tu, saya nak jubah warna merah jambu," aku seloroh, dan mereka ketawa bersama. Namun, di sebalik gelak tawa itu, aku rasa seolah-olah malam itu menyimpan sesuatu yang tak boleh kusebutkan. Hati kecilku merasakan kehadiran sesuatu yang mengintai di luar sana, sesuatu yang lebih dari sekadar bayangan dan angin malam. Tiba-tiba, telefon aku bergetar di atas meja kecil. Mesej masuk dari nombor yang tidak dikenali. "Jangan terlalu selesa. Rahasia itu lebih dekat daripada yang kau sangka." Aku pandang Faizal dan Hafiz. "Lihat nih, macam mana kau orang fikir?" tanyaku sambil menunjukkan skrin telefon. Mereka saling berpandangan dan wajah mereka berubah menjadi serius. "Ini bukan jenaka, Puan. Mungkin ada orang yang tak suka dengan kehadiran kita di sini," kata Faizal perlahan. Aku mengangguk, merasakan darah berdesir di urat nadi. Kami membuat keputusan untuk menutup pintu dan tingkap, mengunci segala pintu dengan teliti. Aku ambil sebatang lilin dari dapur, nyalakan dan letakkan di atas meja, cahayanya yang berkerlip menambah suasana tegang. Faizal duduk di sofa, memerhati pintu dengan waspada, manakala Hafiz berdiri di sebelah tingkap, matanya tajam, memerhati setiap bayangan di luar. Aku duduk di tengah-tengah mereka, terasa seperti dalam filem thriller yang aku selalu tonton dulu. Gaun satin biru yang aku pakai tiba-tiba terasa seperti pakaian seorang wanita yang terperangkap dalam misteri yang dalam dan berbahaya. "Si Puan Nadira," bisik Hafiz,
Mungkin kita perlu cari siapa yang hantar message tu. Ini dah melibatkan kita semua. Faizal mengangguk setuju. Betul tu. Kita kena berhati-hati, tapi jangan sampai takut. Kita kena kuat. Aku menarik nafas panjang. Kalau begitu, malam ini kita berjaga bersama. Aku tak mahu hadapi semua ni seorang diri. Malam itu, kami bertiga duduk berdekatan, membina benteng kepercayaan di antara kami. Lampu lilin berkerlip, bayang-bayang kami menari di dinding, dan aku tahu, walaupun jantungku berdegup laju, aku tidak keseorangan. Namun di luar sana, dalam gelap yang pekat, sesuatu terus mengintai, sesuatu yang tahu setiap langkah kami dan menunggu masa yang tepat untuk muncul. Rahsia itu semakin hampir dan aku tahu malam esok akan membawa jawapan atau mungkin lebih banyak soalan. Pagi menjelma dengan sinar mentari yang lembut menembusi tirai rumah kampung kami. Aku bangun dengan perlahan, mengenakan baju kurung moden berwarna merah jambu lembut yang memeluk tubuhku dengan anggun, dipadankan dengan selendang sutra yang dijulang longgar di bahu. Kasut tumit rendah berwarna nude aku pakai, menambah sentuhan feminin tanpa meninggalkan keselesaan. Rambutku diikat separuh, menyisakan beberapa helai yang meleret manja di sisi wajah. Namun, bayangan malam tadi masih menghantui minda. Message misteri itu masih terpampang di telepon, dan aku tahu hari ini kami perlu bertindak. Faizal dan Hafiz sudah menunggu di ruang tamu, wajah mereka serius dan penuh fokus. Kami sepakat untuk mencari jawaban, tapi dengan cara yang berhati-hati. Setelah sarapan ringkas, nasi lemak bungkus dan teh tarik, kami keluar ke Pekan Kuala Pilah. Aku memandu kereta lama keluarga, sebuah Proton Wira berwarna biru muda yang selalu mengingatkan aku pada zaman muda. Faizal duduk di sebelah, Hafiz di belakang, dan aku memandu dengan tenang namun waspada. Destinasi pertama kami adalah kedai kopi Pak Mat, tempat yang selalu menjadi pusat maklumat kampung. Aku masuk dengan langkah yakin, gaun kurungku berdesir lembut di setiap langkah. Pak Mat, lelaki tua dengan kumis tebal dan mata yang tajam, menyambut kami dengan senyum mesra. Puan Nadira, Faizal, Hafiz, apa kabar? Ada apa ni? Muka semua macam ada cerita seram, gurau Pak Mat sambil menyuap kuih karas ke mulutnya. Aku tersenyum. Pak Mat, kami perlukan maklumat tentang seseorang yang mungkin mengganggu kami di rumah kampung semalam. Ada orang hantar mesej pelik kat telefon saya. Pak Mat mengangguk perlahan, menarik nafas panjang. Ada cerita, Puan. Beberapa minggu lepas, ada orang pelik yang selalu lalu lalang di kawasan Jelebu ni. Orang kampung kata dia cari sesuatu atau seseorang. Faizal bertanya, macam mana rupa orang tu, Pak Mat? Pak Mat mengerutkan dahi. Tak pasti sangat, tapi orang kata dia pakai baju hitam dan dia ada tatu pelik di lengan. Orang kata macam ahli sihir. Aku terdiam seketika memikirkan kata-kata Pak Mat. Ahli sihir? Itu cuma cerita dongeng, kan? Pak Mat ketawa kecil. Tapi dalam cerita dongeng tu, selalu ada kebenaran tersembunyi, Puan. Kami berterima kasih kepada Pak Mat dan keluar dari kedai kopi. Dalam perjalanan pulang, aku teringat pada gaun merah ceri yang aku pakai semalam. Terasa seperti perisai halus yang melindungi aku dari dunia luar. Tapi malam ini aku cuma pakai baju kurung sederhana. Mungkin aku perlu lebih kuat. Bukan hanya dari luar, tapi juga dari dalam. Setibanya di rumah, aku dapati Amir sedang sibuk dengan laptopnya, tak peduli dengan suasana tegang di sekeliling. Abang, tolong tengokkan telefon aku, ada apa dengan mesej pelik ni? Aku bertanya. Amir mengangkat kepala, biarlah aku cuba jejak-jejaknya online. Aku lihat dia menekan beberapa butang, wajahnya serius. Ada je nombor ni, tapi tak banyak maklumat. Mungkin kita kena cari sendiri. Malam itu, aku tukar pakaian lagi, gaun hitam panjang dengan belahan kaki yang sopan, dipadankan dengan kasut tumit kecil berwarna merah marun. Rambut aku ikat ke belakang dengan kemas dan aksesori minimalis berupa anting mutiara kecil dan gelang emas nipis memberi sentuhan elegan. Aku tiba-tiba rasa seperti wanita yang bersiap sedia untuk berperang, tapi dalam pertempuran yang penuh misteri dan rahsia. Faizal dan Hafiz datang membawa beberapa alat elektronik, telefon bimbit lama, walkie-talkie, dan sebuah kamera. Kita kena siasat sendiri, kata Faizal, matanya bersinar penuh tekad. Aku angguk, merasakan adrenalin mulai mengalir dalam darah. Namun, di sudut hati, aku tahu satu perkara pasti. Malam ini bukan sekadar malam biasa. Ada sesuatu yang lebih besar sedang menunggu kami, dan aku harus bersedia.
rahasia yang dibisikkan Pak Long, mesej misteri yang muncul tanpa diduga, semuanya menjadi satu teka-teki yang harus kami pecahkan. Aku menarik nafas panjang, memandang keluar jendela rumah. Di luar, bayangan malam menari-nari, mengundang aku untuk terus menyelami kisah yang belum selesai. Dan aku tahu, perjalanan ini baru saja bermula. Malam itu, suasana di rumah kampung kami berubah menjadi penuh ketegangan dan misteri. Aku mengenakan baju kurung modern berwarna ungu gelap yang membalut tubuhku dengan anggun, potongannya menonjolkan lekuk pinggang tanpa terlalu mencolok. Sepasang sandal bertumit rendah berwarna emas aku padankan, sementara rambutku diikat kemas ke belakang, memperlihatkan leher yang licin dan anggun. Gelang emas nipis dan anting mutiara kecil menjadi teman setiaku, menambah sentuhan feminin yang halus. Faizal dan Hafiz sudah bersiap dengan alat-alat elektronik yang kami bawa, bersedia untuk memulakan siasatan. Puan Nadira, kita akan pasang kamera di beberapa tempat strategik di sekitar rumah, kata Faizal sambil mengeluarkan kamera kecil dari bagnya. Hafiz pula sibuk memasang walkie-talkie di bahu, seperti seorang anggota pasukan keselamatan. Aku duduk di ruang tamu, menatap mereka dengan penuh harapan dan sedikit rasa gugup. Kalau ada apa-apa, tolong beritahu aku segera, pinta aku. Mereka mengangguk, senyuman keyakinan terukir di wajah masing-masing. Kami mula memasang kamera di sudut-sudut beranda dan halaman rumah, serta menyusun walkie-talkie supaya mudah dihubungi. Suasana malam yang tenang tiba-tiba terasa seperti medan pertempuran yang penuh dengan rahasia. Aku merasa jantungku berdegup laju, sedangkan pakaian ungu yang aku pakai terasa seperti baju zirah yang melindungi aku dari ketakutan. Tiba-tiba, dari kejauhan, terdengar bunyi daun bergesel dan langkah kaki samar-samar di luar pagar. Aku memegang erat sarung tangan yang menutupi tanganku. Faizal dan Hafiz segera menghubungi aku melalui walkie-talkie. Puan, ada sesuatu di luar. Aku melangkah perlahan ke pintu, membuka sedikit dan memerhati keluar dengan hati-hati. Bayangan hitam melintas di depan rumah, membuatkan aku hampir menahan nafas. Siapa itu? Aku bertanya dengan suara lembut tapi tegas. Tidak ada jawaban, cuma keheningan yang menakutkan. Faizal dan Hafiz keluar perlahan-lahan, memegang lampu suluh dan parang kecil masing-masing. Aku mengikuti dari belakang, rasa gugup bercampur dengan keberanian. Kami menyusuri halaman, mencari tanda-tanda kehadiran orang misteri itu. Di bawah sinar bulan, aku perhatikan gaun ungu yang aku pakai berkilauan, menambah kesan anggun walaupun dalam situasi genting. Hafiz berhenti di sebelah sebuah pokok besar, menunjuk ke arah sesuatu yang tergeletak di tanah. Ini, katanya sambil membongkok, mengangkat sesuatu. Aku mendekat, dan terlihat sebuah rantai emas dengan loket kecil berbentuk bunga mawar. Aku mengenalinya, ia adalah milikku yang hilang semasa majelis hari jadi amir minggu lalu. Ini milikku! Aku berkata terkejut, sambil mengambil rantai itu dengan hati-hati. Rantai itu terasa hangat di tangan, seperti membawa pesan tersembunyi. Tiba-tiba, bunyi langkah kembali kedengaran, lebih dekat kali ini. Kami cepat-cepat bersembunyi di balik semak tebal, menahan nafas. Seorang lelaki bertubuh tegap dengan baju hitam dan tatu di lengan melangkah masuk ke kawasan halaman. Wajahnya samar dalam cahaya lampu suluh, tapi aura misteri dan bahaya terpancar jelas. Lelaki itu berhenti sejenak, seolah-olah mencari sesuatu. Matanya tajam memerhati sekeliling, sebelum dia mengeluarkan telepon bimbit, mengirim mesej. Aku tak dapat dengar apa yang dia kata, tapi hati aku berdebar memikirkan apa yang lelaki itu mahu. Faizal menggenggam tanganku perlahan. Puan, kita kena berjaga-jaga, ini bukan orang biasa. Aku mengangguk, merasakan campuran takut dan keinginan untuk tahu lebih dalam. Setelah lelaki itu berlalu, kami kembali ke rumah dengan hati yang berat. Aku duduk di beranda, menggenggam rantai emas yang kini menjadi tanda tanya besar dalam hidupku. Apa maksud rantai itu? Siapa lelaki misteri itu? Dan apakah rahasia yang Pak Long coba beritahu? Malam itu, aku berbisik pada diri sendiri. Ini bukan sekadar permainan. Ini adalah permulaan sesuatu yang lebih gelap, dan aku harus bersedia untuk menghadapi segala risikonya. Pagi yang tenang di Jelebu disambut dengan sinar mentari keemasan yang menyelusup masuk melalui jendela rumah kampung kami. Aku berdiri di dapur, mengenakan baju kebaya modern berwarna lembut, rona pastel yang menyatukan keanggunan dan kesederhanaan.
Kain songket yang kusarungkan di pinggang berkilauan halus di bawah cahaya pagi, sementara sepasang kasut bertumit rendah berwarna coklat muda melengkapkan penampilanku. Rambutku disanggul rapi, menonjolkan garis leher yang anggun dan anting-anting mutiara kecil berkilau di telinga. Namun, ketenangan pagi itu tidak mampu menghapuskan bayang-bayang malam sebelumnya. Rantai emas dengan loket bunga mawar yang kutemui di halaman masih tergenggam erat di tanganku, menjadi tanda tanya yang membelenggu pikiran. Aku duduk di meja makan, coba menenangkan diri sambil menikmati secawan teh tarik yang harum. Faizal dan Hafiz masuk ke dapur, wajah mereka masih serius meskipun coba menyembunyikan gelisah. "Puan Nadira, kami dah semak rakaman kamera malam tadi," kata Faizal sambil membuka laptop usang milik kami. "Ada kelibat lelaki misteri itu, tapi gambarnya kabur sangat." Aku mendekat, menatap skrin yang memaparkan bayangan gelap bergerak perlahan di halaman rumah kami. "Siapa dia sebenarnya?" bisikku perlahan. Hafiz menggeleng. "Itu yang kami coba cari, tapi ada sesuatu yang pelik. Setiap kali dia muncul, ada bau harum mawar yang menyelubungi kawasan itu. Macam ada kaitan dengan rantai ini." Aku memandang rantai emas di tangan, rasa hangat yang aneh menyelubungi hatiku. Mawar, bau yang aku suka, tapi kenapa tiba-tiba jadi tanda bahaya? Faizal tersenyum sinis. "Kadang-kadang benda yang nampak manis tu yang paling berbahaya, Puan." Aku ketawa kecil. "Memang betul. Macam lelaki-lelaki ni, nampak manis, tapi kadang-kadang kaki tikus." Hafiz tersenyum mendengar jenakaku. "Kalau macam tu, kita kena lebih berhati-hati. Aku cadang kita pasang lebih banyak kamera dan buat rondaan malam." Aku mengangguk setuju. "Baiklah, tapi aku juga nak tahu siapa lelaki tu. Mungkin kita perlu tanya Pak Long lagi." Petang itu, kami bertiga berkunjung ke rumah Pak Long di kampung berdekatan. Aku mengenakan baju kurung moden berwarna krim dengan sulaman halus, lengkap dengan tudung labuh yang menambah kesopanan. Pak Long menyambut kami dengan senyuman penuh rahsia, matanya yang tajam seperti membaca segala yang tersirat. "Puan Nadira, aku dah dengar cerita tentang lelaki bertatu dan rantai mawar itu," katanya perlahan. "Dia bukan orang biasa. Dia adalah penjaga rahasia lama yang sudah berabad tersembunyi di sekitar kampung ini." Aku terkejut. "Penjaga rahasia? Maksud Pak Long?" Pak Long mengerutkan dahi. "Ada cerita lama tentang harta karun dan ilmu gaib yang dijaga oleh keturunan tertentu. Rantai mawar itu adalah kunci kepada rahasia itu. Tapi hati-hati, kerana bukan semua yang mendekati rahasia itu berniat baik." Faizal mengangkat kening. "Jadi lelaki itu mungkin cuba cari kunci itu?" Pak Long mengangguk. "Betul. Dan kau, Puan Nadira, secara tak langsung terlibat dalam permainan ini. Kau harus kuat dan bijak." Dalam perjalanan pulang, aku termenung memikirkan kata-kata Pak Long. Gaun kurung krim yang kusarungkan terasa berat, bukan kerana kain, tapi kerana tanggungjawab yang tiba-tiba hinggap di bahuku. Aku tahu malam-malam seterusnya akan lebih mencabar, dan aku harus bersedia bukan sahaja untuk melindungi diri, tapi juga rahsia yang kini menjadi sebahagian daripada hidupku. Ketika kami tiba di rumah, aku melihat Faizal dan Hafiz saling bertukar pandang, penuh tekad. "Puan Nadira, kita akan hadapi apa saja bersama," kata Hafiz lembut. Aku tersenyum, merasakan kehangatan yang tidak hanya dari malam-malam sebelumnya, tetapi juga dari persahabatan dan kepercayaan yang terjalin. Namun di suatu sudut gelap, bayangan lelaki bertatu itu masih mengintai, menunggu masa yang tepat untuk melangkah lebih dekat. Rahasia semakin dalam, dan aku tahu perjalanan ini belum sampai ke penghujungnya. Malam itu aku berdiri di beranda rumah kampung kami dengan gaun kurung moden berwarna merah bata yang memeluk tubuhku dengan lembut, potongan labuh yang anggun menampakkan lekuk pinggangku tanpa keterlaluan. Rambutku yang diikat longgar memberikan kesan santai namun tetap memikat. Manakala sepasang sandal bertumit rendah berwarna coklat gelap melengkapkan penampilanku dengan sempurna. Gelang emas nipis berkilauan di pergelangan tangan, dan anting mutiara kecil berayun lembut setiap kali aku menggerakkan kepala. Faizal dan Hafiz duduk di kerusi kayu di sebelahku, masing-masing memegang kamera pengawasan dan walkie-talkie. Wajah mereka serius namun penuh kesungguhan. Suara jangkrik dan bunyi lembut angin malam menyelimuti kami, namun hati kami penuh dengan ketegangan yang sukar diungkapkan. "Tuan-puan, malam ni kita kena lebih waspada," bisik Faizal sambil melihat skrin kamera yang memaparkan kawasan halaman rumah. "Aku dah setkan penggera sensor gerakan. Kalau ada yang lalu, kita akan tahu awal."
Aku mengangguk. Baiklah, aku rasa kita semua perlu tidur dalam keadaan berjaga-jaga malam ini. Namun tiba-tiba, lampu di halaman berkelip-kelip, lalu padam sepenuhnya, meninggalkan kami dalam kegelapan hampir mutlak. Aku merasa jantungku berdebar kencang, sementara Faizal segera mengaktifkan lampu suluh di telepon bimbitnya. Ini bukan kebetulan, katanya dengan suara rendah. Tak lama kemudian, bunyi langkah kaki yang berat kedengaran dari luar pagar. Aku merasakan kehangatan yang aneh menyelubungi tubuhku. Gaun merah bata yang aku pakai seolah-olah menyerap setiap detik ketegangan yang melanda. Hafiz mengangkat walkie-talkie dan berbisik, "Siapa di luar? Tunjukkan diri." Langkah itu berhenti seketika, lalu suara serak yang tidak asing bergema di udara malam. "Siti Nadira, kau tak boleh lari dari takdirmu." Aku terkejut, suara itu adalah lelaki bertatu yang kami temui sebelum ini. Tubuhnya muncul samar di bawah cahaya bulan, pakaian serba hitam menyatu dengan gelap malam, matanya menatap tajam ke arah kami, penuh dengan misteri dan ancaman. Faizal berdiri tegak. "Apa yang kau mahukan? Kenapa engkau ganggu rumah ini?" Lelaki itu tersenyum sinis. "Aku hanya mahu apa yang menjadi hak aku. Rantai mawar itu adalah kunci kepada sesuatu yang lebih besar, dan kau, Siti Nadira, adalah penjaga kunci itu." Aku memegang erat rantai emas di leherku, merasakan denyut nadi yang semakin cepat. "Kenapa aku? Apa kaitan aku dengan semua ini?" Lelaki itu melangkah lebih dekat. "Itulah rahasia yang kau kena bongkar sendiri. Tapi ingat, setiap rahasia ada harga yang harus dibayar." Dengan itu, dia berundur ke dalam kegelapan, meninggalkan kami bertiga yang terpaku dan penuh tanda tanya. Aku menghela nafas panjang, coba menenangkan diri yang bergegar. Faizal memandang aku dengan serius. "Puan Nadira, kita kena bersedia untuk apa saja. Ini bukan main-main lagi." Aku mengangguk. Aku tahu, tapi aku tak akan biarkan rahasia ini menghancurkan hidup aku atau orang yang aku sayang. Malam itu kami bertiga duduk bersama, merancang langkah seterusnya dengan penuh tekad. Di sekeliling kami, bayangan gelap berlegar, dan aku tahu perjalanan ini semakin dalam dan berbahaya. Namun, jauh di balik kegelapan, ada sesuatu yang lebih gelap masih menunggu, sesuatu yang tidak mahu rahasia itu terungkap. Dan aku tahu, esok membawa cabaran baru yang mungkin mengubah segalanya. Pagi di Jelebu disambut dengan sinar mentari yang hangat dan lembut, namun hatiku masih bergelora dengan kejadian malam tadi. Aku mengenakan baju kurung songket berwarna merah jambu lembut dengan sulaman halus yang memantulkan cahaya pagi. Rambutku disanggul kemas, manakala gelang emas dan anting mutiara kecil menambah sentuhan klasik pada penampilanku. Sandal bertumit rendah berwarna nude melengkapkan penampilan yang sederhana namun anggun. Di dapur, aku menyiapkan sarapan ringkas, nasi lemak bungkus dan teh tarik, sementara Amir sibuk dengan laptopnya, masih belum tahu tentang rahasia yang sedang kami hadapi. Faizal dan Hafiz duduk di ruang tamu, wajah mereka serius, jelas memikirkan langkah seterusnya. Kami sepakat untuk menyiasat lebih dalam tentang rantai mawar dan lelaki bertatu itu. Faizal mencadangkan kami bertemu dengan seorang pakar sejarah tempatan yang tinggal di Seremban, seorang wanita bernama Puan Zulaikha, yang dikatakan memiliki pengetahuan luas tentang warisan dan misteri Negeri Sembilan. Aku menggenggam rantai emas itu erat-erat, merasakan kehangatan yang aneh mengalir di dalamnya. "Kalau ini kunci, kita kena tahu pintu mana yang ia buka," aku berbisik. Dalam perjalanan ke Seremban, aku duduk di kereta sambil merenung rantai itu. Gaun kurung songket yang kusarungkan terasa seperti lambang kekuatan dan tanggung jawab yang aku pegang kini. Amir memandu dengan tenang, sementara Faizal dan Hafiz berbincang tentang strategi. Setibanya di rumah Puan Zulaikha, seorang wanita paruh baya dengan rambut beruban halus dan mata yang bersinar penuh kebijaksanaan menyambut kami. Dia mengenakan baju kebaya modern berwarna ungu tua, lengkap dengan perhiasan perak yang anggun. "Selamat sore, Puan Nadira," sapanya lembut. "Saya dengar banyak tentang Anda dan rahasia yang sedang Anda hadapi." Aku mengangguk, kami perlukan bantuan untuk memahami makna rantai ini dan lelaki yang mengancam kami. Puan Zulaikha mengambil rantai itu, memerhatikannya dengan teliti. "Ini bukan rantai biasa. Loket mawar ini adalah simbol daripada keturunan lama yang menjaga ilmu dan harta karun tersembunyi. Ia membawa tanggung jawab besar dan juga bahaya." Dia meneruskan,
Lelaki bertatu itu kemungkinan besar dari sebuah kumpulan rahasia yang mahu menguasai ilmu itu untuk kepentingan sendiri. Kau harus lebih berhati-hati. Aku merasa berat di bahu, tapi juga ada semangat baru. Apa yang harus aku lakukan? Puan Zulaikha tersenyum. Kau perlu menggali sejarah keluarga kau dan mungkin mencari petunjuk dalam pusaka yang diwarisi. Hanya dengan itu rahasia ini boleh terbongkar. Dalam perjalanan pulang, aku merasa seperti berada di tengah-tengah sebuah epik yang menggabungkan masa lalu dan masa kini. Gaun kurung songket merah jambu yang aku pakai terasa seperti jubah seorang pejuang yang bersedia menghadapi cabaran. Di rumah, aku duduk di beranda, menatap langit yang mulai gelap. Faizal dan Hafiz duduk di sebelah, memberi sokongan tanpa kata-kata. Aku tahu perjalanan ini belum berakhir, rahasia itu semakin dalam, dan aku harus terus melangkah walau apapun yang menanti. Di jauh, bayangan lelaki bertatu itu masih mengintai, menunggu masa yang tepat untuk bertindak, dan aku tahu, esok membawa babak baru yang penuh dengan teka-teki dan bahaya yang belum pernah aku alami sebelum ini. Malam terakhir di rumah kampung kami tiba dengan suasana yang syarat emosi dan misteri. Aku mengenakan gaun satin hitam panjang yang anggun, dengan belahan kaki yang sopan namun memikat. Rambutku diikat rendah dengan kemas, dibiarkan beberapa helai rambut meleret di sisi wajah, menambah aura sensual yang halus. Sepasang kasut tumit kecil berwarna hitam melengkapi penampilanku, manakala gelang emas nipis dan anting mutiara kecil menjadi perhiasan sempurna untuk malam yang penuh makna ini. Faizal dan Hafiz tiba membawa sebotol wain merah dan beberapa bekas biskut homemade. Kami duduk di beranda, lilin-lilin kecil menyala, mencipta suasana hangat dan intim. Suara gitar Faizal mengalun perlahan, membawakan lagu tradisional Negeri Sembilan yang penuh nostalgia. Hafiz tersenyum lembut sambil memegang tanganku, dan aku merasakan denyut jantungku berdegup kencang. Malam itu kami berkongsi cerita, tawa, dan keheningan yang penuh makna. Namun, di balik kehangatan itu, aku tahu bahwa apa yang terjadi bukan sekadar pertemuan biasa. Rantai mawar yang tergantung di leherku bergetar halus, seakan mengingatkan aku akan tanggung jawab yang belum selesai. Ketika lagu berakhir, Faizal memandangku dengan mata yang penuh pengertian. Puan Nadira, kau adalah penjaga kunci kepada sesuatu yang besar, tapi kau tidak keseorangan. Aku tersenyum. Terima kasih kerana berada di sini, menemani aku dalam perjalanan ini. Tiba-tiba, suara telepon berdering, memecah keheningan malam. Aku mengambilnya dengan agak segan, dan suara Amir kedengaran dari seberang talian. Mak, aku baru nampak sesuatu di tepi hutan, macam ada cahaya pelik. Faizal dan Hafiz segera berdiri, bersedia untuk bertindak. Aku menelan liur dan berkata, ini mungkin petunjuk terakhir yang kita perlukan. Kami bergegas keluar menuju ke arah hutan, di bawah cahaya bulan yang terang. Gaun hitam yang aku pakai berdesir lembut di setiap langkah, tubuhku terasa hangat walaupun udara malam sejuk menusuk. Cahaya itu memandu kami ke sebuah gua tersembunyi, pintu masuk yang selama ini tersembunyi di balik semak dan akar pokok. Di dalam gua, kami menemui sebuah peti kayu tua yang syarat dengan ukiran halus bunga mawar. Aku membuka peti itu dengan hati-hati, dan di dalamnya terletak sebuah kitab kuno bersama beberapa barang pusaka yang berharga. Rantai mawar itu ternyata adalah kunci untuk membuka peti ini. Namun, sebelum kami sempat memeriksa lebih dalam, bayangan lelaki bertatu muncul di pintu gua, wajahnya penuh kemarahan dan tekad. Kalian takkan berjaya, katanya dengan suara yang menggema. Rahasia ini milikku dan aku akan mempertahankannya dengan nyawa. Ketegangan mencapai kemuncak, dan aku tahu malam itu akan menentukan segala-galanya. Dengan keberanian yang baru aku temui, aku melangkah ke hadapan, menyambut cabaran yang selama ini menanti. Di tengah kegelapan gua yang dingin, kami bertiga berdiri bersama, bersatu menghadapi musuh dan rahasia yang mengikat kami. Dan aku tahu, walaupun kisah ini berakhir malam ini, misteri dan perjalanan hidupku baru sahaja bermula. Dengan suara yang penuh keyakinan aku berbisik, ini bukan pengakhiran, ini adalah permulaan.